Telah bertindak di atas maklumat pada 31 bulan 3 tahun 2020 jam lebih kurang 5.30 petang. Pasukan polis Task Force of Combat IPD Shah Alam telah ke alamat blok 79 flat station 24 Shah Alam. So di sana kita telah membuat pemeriksaan. Dapati seramai 8 orang, 8 lelaki telah berkumpul dan sedang membuat apa ni, telah memain judi dan down trip di Dewan, di Dewan Aras bangunan tersebut. So dalam serbuan ni juga kita telah mendapat maklumat bahawa ada aktiviti, iaitu serbuan di rumah berhampiran Poin Pasir Puri ini dan menahan dua lelaki Melayu, dan pemeriksaan telah merampas dua bekas mengandungi rendaman yang dipercayai daun ketum, 8 botol berisi air disiagi daun ketum. Dan berdasarkan kesihatan awal, pihak kami seterusnya membuat pemeriksaan di sebuah rumah kosong bangunan Pembesar Puri yang sama dan mensyaki rumah tersebut dijadikan tempat proses untuk menghasilkan daun ketum. Dan rampasan juga kita telah buat sebuah periuk berisi rendaman daun ketum, 4 bungkus plastik sampah yang berisi daun ketum. Semua tangkapan bermula dalam lingkungan lebih kurang 20 ke 30 tahun. Kes ini kita akan siasat di bawah Akta Rumah Judi Terbuka dan di bawah Akta Rasa.